Ya pima en día. Siap guys. Siap. Siap guys. Siap. Siap. Siap guys. Masuk, masuk. Penggombo. Ha, pengadu leru. Pengadu leru. Bra. Di sama. Di sama. Tiga belas, dua belas. Gigi memimpin. Wuh. Masuk, masuk. Masuk. Ini udah ambil jago tu. Ah. Kesan. Kamu lihat? 12 sama. 12 sama. Belum, belum. Jangan. Ngah, mau ngomong dulu. Mau ngomong dulu. Ambil raket. 14-13. Yo, kalah lagi. 14 sama. Habis. Maut. Ha, tu bola tu. Wasit menentukan. Out. Tak boleh bongi kau wasit doh. Tak boleh bongi kau wasit doh out. Tak wasit kau. Ain dah out doh. Lah langsung ke tokok ke. Copik ke. Masuk. 15 sama. 14 sama. 17. Masuk siapa? Ha, sudah. Ha. Up, out. Ha, 17. Gombo. Minum dulu. Minum dulu, minum dulu, minum dulu. Ini minum ah. Ayo kasih 16, 15. Enggak, Be.
balik ni. Ah, itu gigi ah. Mana? Stop, kau lalu ah, stop. Ah. Stop, dulu, stop. Amal lalu ah. Jangan lupa di subscribe ya, like and share. Terima kasih.